Penny. Dai, sa. Dengan table. Dah lah, dah ban lah. Bisa. Boleh. Dah nak yang siapa tu eh? Muscle of iron. Bones of steel. Apa yang saya nak? Hot item. Barang panas. Feed, destroy, and conquer. Night falls. Let the killing begin. Yeah. My mission is to protect lives. Ida. Eh, Ida pula. Aku apa? Goal kan? I see lots of prey. Tengoklah Ida saya tu. Tu nampak lah. Ha. Ida. Eh, kau apa beli? Tak. Eh, bos. Sudah kau beli? Minotaur will finish off what was left undone. Let's play together. Mana? Ataupun biar? Biar. Biar. Get lost or get arrested. Nak tembak Uranus tu. Jangan tau. Sakit je. Dia kejar cepat. Bisa. Magic is my life. Apa ba? Tengok saya balik. Yelah. Saya ini makanan roja juga. Makanan roja je. Tapi sakit juga lah Minoto dulu mana ESP. Tarik. Okey, ataupun Uranus ESP. Minato, Keritan. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Saya tolong. Tolong. Yeah, Muhammad. Jangan aku belas. Boleh eh. Ya. Yeah.
Dapat yo. Go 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 go. Ramai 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 ramai. Pergi buat dia. Boleh boleh boleh. Boleh jauh boleh jauh. Boleh aku buat aku kat bawah. Saya pump dulu apa? Harapnya kena main dekat, tak ada main jauh. Santai lah, awal lagi. Santai. Lagi, lagi. Lagi, lagi.
ayúdalo. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. The enemy has slain the turret. Initiate retreat. Okay. Double kill.
hacer la comeback. Apretadilla. Las que.